Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syafiq Saleh. Kita bertemu dalam Klik IT. Pernah tak apabila anda menggunakan telefon pintar anda, ianya berlaku seperti kuasa bateri yang berkurangan ataupun kita kata bateri cepat habis? Baik, pada pertemuan kali ini, saya nak berkongsikan kepada anda bagaimana untuk kita nak menjimatkan bateri telefon pintar kita. Pada hari ini, teknologi mengeluarkan pelbagai spesifikasi bateri telefon pintar. Ada sehingga beribu-ribu mAh yang boleh digunakan, yang boleh disimpan kuasa dalam bateri telefon pintar. Dan hari ini, walaupun teknologi hebat dan juga terkini, kita juga perlu membuatkan tetapan supaya telefon pintar kita ini berada dalam keadaan yang baik ataupun kita kata bateri yang dijaga dengan baik. Baik, langkah yang pertama, kita boleh elakkan penggunaan telefon pintar sambil charge telefon. Kalau kita lihat dari sudut logiknya, ianya akan memberi kesan kepada suhu telefon pintar apabila kita menggunakan telefon pintar sambil charge. Ianya akan menaikkan suhu menjadi panas dan ia akan memberi kesan kepada panel elektronik dalam telefon pintar kita serta akan memberi kesan kepada bateri telefon pintar. Makin lama, makin akan berkurang kuasa atau menjadi rosak untuk bateri telefon pintar tersebut. Kemudian, elakkan terdedah dengan cuaca panas. Apabila kita menggunakan telefon pintar kita, pastikan suhu dia di dalam keadaan yang kita menggunakan telefon pintar itu adalah keadaan yang baik. Suhu yang sesuai, suhu yang sejuk. Maka suhu telefon pintar kita akan menjadi normal. Seterusnya, kita boleh gunakan kabel yang berkualiti untuk charge telefon pintar kita. Kalau hari ini terdapat pelbagai kabel yang disediakan di pasaran dan sebenarnya ia mengikut spesifikasi telefon pintar kita. Ia ada fast charging dan ada mengikut ampere yang tertentu mengikut peranti elektronik dalam setiap telefon pintar. Paling terbaik, kita gunakan modul yang sama ataupun jenama yang sama melalui charge telefon pintar kita. Ianya akan dapat mengikut spesifikasi elektronik yang dah pun ditetapkan. Kemudian, kita boleh aktifkan tetapan bateri charging dalam saving mode. Kalau kita lihat dari sudut tetapan bateri di setiap telefon pintar, banyak kemudahan-kemudahan yang telah pun disediakan. Pergi sahaja di bahagian setting dan pergikan di bahagian bateri setting. Kemudian, boleh pilih mana-mana tetapan kuasa bateri yang kita rasa sesuai dengan penggunaan telefon pintar. Kemudian, kita boleh gunakan dark mode ataupun kita kata dalam mode gelap. Dalam aplikasi dan juga website yang ada hari ini, terdapat penggunaan pelbagai warna-warna dalam aplikasi tersebut. Jadi, kita boleh aktifkan mode gelap atau dark mode supaya penggunaan kuasa akan menjadi rendah. Bila adanya mode gelap, maksudnya hanya beberapa color saja yang telefon pintar kita membekalkan kuasa dalam telefon pintar tersebut. Kemudiannya, kita boleh kurangkan keadaan kecerahan skrin ataupun brightness skrin dan juga tetapkan sleep mode supaya apabila kita menggunakan telefon pintar, skrin kita akan membekalkan kuasa ataupun kecerahan skrin yang begitu sesuai sekali. Ianya mengikut pandangan kita dan juga kesesuaian untuk kita melihat di skrin telefon pintar tersebut. Dan jangan lupa untuk tetapkan sleep mode supaya ianya tidak terbuka terlalu lama apabila kita tidak menggunakan telefon pintar kita. Ini adalah beberapa kaedah untuk kita nak menjimatkan atau menjaga kuasa bateri telefon pintar kita.
InsyaAllah, semoga kita boleh gunakan ke arah kebaikan dalam setiap apa yang kita lihat, apa yang kita dengar dan juga apa yang kita laksanakan segala tugasan. Moga ianya akan memberi manfaat. Semoga kita dapat jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.